kasih Tuan Yang Dipertua. Bahasan Kabinet Kerajaan, Kabinet Pembangkang seterusnya di Dewan Warga Persidangan sekalian. Usul masih kekal sama konsep Satu Malaysia, titik bertindih, kita sudah bersedia. Kita terus kepada permasalahan di meja perwakilan kerajaan yang saya kira pada hari ini tidak jelas sehingga bangkitnya saya pada hari ini Tuan Yang Dipertua. Ketidak dari segi konseptual mereka mentakdirkan keadaan kita sudah bersedia menerusi keadaan dulunya Malaysia ini tidak mampu, sekarangnya tidak mampu Tuan Yang Dipertua. Sekarang kita sudah mampu Tuan Yang Dipertua. Persoalan timbul pada hari ini, bagaimana kita ingin lihat dulunya kita tidak mampu dan sekarangnya tidak mampu Tuan Yang Dipertua. Sekarangnya mampu Tuan Yang Dipertua. Perkara ini tidak pernah dijelaskan oleh Perdana Menteri maupun timbalan Perdana Menteri kita pada hari ini Tuan Dipertua. Tetapi dalam pengujian mereka asyik bercerita tentang penambahbaikan Tuan Yang Dipertua. Persoalan juga timbul pada hari ini, takkanlah kami pada hari ini PNN Pembangkang bangkit ingin menafikan pada hari ini tiada langsung penambahbaikan dari dulu sehingga sekarang Tuan Yang Dipertua. Dulunya kita ada pendidikan khas untuk Melayu, sekarang juga sama Tuan Yang Dipertua. Itu perlu dipahami oleh perwakilan kerajaan seberang sana Tuan Yang Dipertua. Dulu yang berhormat, saya berhendak bermula. Kita terus kepada secara permasalahan di masalah dalam pengujahan mereka Tuan Yang Dipertua. Pertamanya Tuan Yang Dipertua, kata mereka kami hanya menunjukkan pada hari ini kita belum bersedia dari aspek rakyat sahaja Tuan Yang Dipertua. Takkanlah pada hari ini Tuan Yang Dipertua mereka ingin bercerita tentang kerajaan dan rakyat, kami ingin bercerita tentang kerajaan dan rakyat yang memusnahkan negara sendiri Tuan Yang Dipertua. Itu yang perlu dipahami oleh perwakilan kerajaan sana Tuan Yang Dipertua. Dan keseluruhan pengujahan di meja kerajaan pada hari ini Tuan Yang Dipertua sebenarnya tidak bercerita tentang penambahbaikan. Mereka sebenarnya bercerita tentang keadaan dulu dan sekarang hanya sama Tuan Yang Dipertua. Kerana apa Tuan Yang Dipertua? Kita lihat mereka kata dulunya tiada pemimpin untuk kaum Cina Tuan Yang Dipertua. Sedangkan pada hari ini Tuan Yang Dipertua, kita telah terbukti dengan jelas Tuan Yang Dipertua. Bermulanya dulu, iaitu pada tahun 2000 dan sebelum Satu Malaysia sudah ada pemimpin-pemimpin Cina dalam kalangan CA maupun MIC. Mereka tidak pernah faham Tuan Yang Dipertua. Dan Tuan Yang Dipertua, perkara ini telah bercanggah dengan kayu kor mereka Tuan Yang Dipertua. Mereka ingin bercerita tentang dulu tidak mampu dan sekarang yang kita mampu. Dan apa yang mereka tunjukkan pada hari ini hanyalah keadaan yang sama, bukannya keadaan penambahbaikan Tuan Yang Dipertua. Dipersilakan. Yang hormat, ini Tuan Hormat tidak keadilan dalam pendidikan. Tapi sekarang ada. Itu kami buktikan. Apa yang Hormat nak sebenarnya? Tuan Yang Dipertua, keadaan ketidakadilan dulunya sekarang Tuan Yang Dipertua. Itulah contoh yang mereka beri Tuan Yang Dipertua. Mereka beri contoh ketika zaman pemerintahan British di Malaysia Tuan Yang Dipertua. Sedangkan pada hari Tuan Yang Dipertua, kita dah merdeka sejak 1957 Tuan Yang Dipertua. Dan sejak kemerdekaan itu Tuan Yang Dipertua telah berlaku perubahan. Kita telah mengadakan perlembagaan persekutuan Tuan Yang Dipertua, di mana kita telah meletakkan satu kuota khas untuk kaum rakyat Melayu Tuan Yang Dipertua dalam negara kita. Dan perkara ini saya kira mereka tidak pernah mengetahui dalam perdebatan kita pada hari ini Tuan Yang Dipertua. Selesai dari aspek bidasan, terus kepada pengujian saya di bawah kata kunci prinsip kenegaraan Tuan Yang Dipertua. Dalam pengujian ini saya akan jelaskan kepada 3 pasal. Pasal yang pertama saya akan ceritakan apa yang ada dalam Satu Malaysia ini yang mengenai prinsip kenegaraan Tuan Yang Dipertua. Pasal yang kedua saya akan ceritakan tindakan-tindakan yang berlaku pada awalnya. Dan pasal yang ketiga saya akan bercerita tentang isu yang berulang dan isu yang baru timbul walaupun sudah ada Satu Malaysia Tuan Yang Dipertua. Ketiga, apabila kita berbicara tentang prinsip kenegaraan, sudah pasti kita akan merujuk kepada prinsip perlembagaan persekutuan Tuan Yang Dipertua. Ketiga, fakta yang pertama dari segi masalah hindra Tuan Yang Dipertua. Dan perkara dalam hindra ini telah wujudnya tuntutan-tuntutan yang bercanggah dengan perlembagaan. Apa perlembagaan yang telah bercanggah dengan tuntutan hindra itu? Kita perlembagaan persekutuan kita yang pertama, hak keistimewaan untuk orang Melayu, dan keduanya agama Islam sebagai agama rasmi dalam Malaysia Tuan Yang Dipertua. Dan kita lihat apa tuntutan-tuntutan hindra yang bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Kita lihat yang pertama, hindra ini menuntut hak istimewa orang Melayu pada zaman sekarang ini
berulang menunjukkan kita belum bersedia Tuan dan Dipertua. Itulah apa masalah kita berulang dalam negara kita pada hari tertentu. Jadi persilakan. Yang Muhammad, apakah sebenarnya kaitan yang menyebabkan isu program ini dengan kita belum bersedia? Tuan dan Dipertua, apabila kita berbicara tentang perkara yang melanggar prinsip perlembagaan persekutuan, menunjukkan kita pada hari ini tidak pernah mempunyai budaya cemerlangan Tuan dan Dipertua. Budaya yang cemerlang. Bagaimana dengan budaya cemerlang ini? Kita katakan bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Itu menunjukkan kita sebenarnya tidak mempunyai budaya yang cemerlang Tuan dan Dipertua. Duduk-duduk yang berhormat. Terusnya, kita lihat apa masalah yang berulang ataupun masalah isu baru yang timbul dalam negara kita pada hari tertentu. Tidak dalam isu bersih. Dan pada hari kita ingin melihat tuntutan dalam bersih ini bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Namun kita lihat pelaksanaan dalam bersih ini yang bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Kita lihat di mana dalam perlembagaan, apabila kita ingin berhimpun beramai-ramai, perlu mendapat permit dan tuntutan badan yang tidak sah, tidak perlu dilayan oleh kerajaan tertentu. Dan apa yang berlaku dalam bersih ini, untuk kita berhimpun beramai-ramai, mereka tidak pernah mendapat permit daripada kerajaan dan badan-badan yang tidak sah. Tuntutan mereka telah mengusulkan kerajaan tidak dilayan untuk diperkuat. Keseluruhan pengujian saya pada ini saya ceritakan kepada anda semua bagaimana masalah yang wujud menafikan budaya cemerlang kerana wujudnya tuntutan yang bercanggah dengan perlembagaan persekutuan kita pada hari ini Tuan dan Dipertua. Maka akhir pengujian saya ingin menegakkan semula prinsip dan premis di meja pembangkang. Kami katakan kita belum bersedia dalam konsep satu Malaysia. Maka mohon untuk terus membangkang.